nyai. Zizo, Zidan, sebagai penjuru. Ya, sebagai juru. Pasukan, bersiap, kumpul. Mulai. Teruskan. Lurus. Selesai. Siap. Gerak. Parade. Istirahat. Di tempat. Gerak. Siap. Gerak. Istirahat. Di tempat. Gerak. Parade. Periksa. Kerapian. Mulai. Selesai. Siap. Rek. Hormat. Rek. Tegak. Rek. Hitung. Mulai. Satu. Dua. Tiga. Empat. Lima. Enam. Setegak lengan. Lencang kanan. Rek. Tegak. Lencang, kanan, gerak. Tegak, gerak. Hadap, kanan, gerak. Hadap, kiri, gerak. Hadap, lereng kanan. Hadap, serong kiri, gerak. Jalan, di depan, gerak. Henti, gerak. Empat, langkah ke kanan, jalan. Empat, langkah ke kiri, jalan. Empat, langkah ke depan, jalan. Empat, langkah ke belakang, jalan. Hadap, kanan maju, jalan. Henti, gerak. Langkah, tegak maju, jalan. Jalan di depan, gerak. Henti, gerak. Balik, kanan, gerak. Langkah, perlahan maju, jalan. Henti, gerak. Lari, maju. Jalan. Henti. Gerak. Balik. Adan. Gerak. Maju. Jalan. Belok, adan. Jalan. Belok, adan. Jalan. Langkah tegap. Jalan. Hormat. Kanan. Gerak. Tegak. Gerak. Langkah biasa. Jalan. Dua. Kali belok kanan. Jalan. Ganti langkah. Jalan. Tiap-tiap bajar, dua kali belok kanan, jalan.
Banjar. 2 kali belok kiri. Jalan. Berhenti. Break. Lejang. Depan. Break. Tegak. Break. Hadap. Kiri. Break. Istirahat. Di tempat. Break. Variasi. Ya Pak, HP ini Pak Ana. Bingung-bingung Waktunya